Assalamualaikum, selamat datang ke OMGH YouTube channel. So, hari ni Mamu ada keyboard untuk di unboxing. Terima kasih PCByte sudi berkolaborasi dengan OMG Hackers. So, hari ni Mamu akan unboxing Mistel punya keyboard. Dia punya model 108 key X-VIII code nama dia. Dia menggunakan MX Cherry. So, agak berat lah dia punya ni. So kat luar kotak dia kat sini dia hantar kat Mamu brown switch non bluetooth. Dia ada dua version, satu bluetooth, satu non bluetooth lah. So yang ni wired punya edition. So theme color dia ni dark grey, grey dengan orange. So konsep color lebih kurang macam OMG Hackers punya lah. So kat belakang ni tak ada apa sangat, dia punya detail. Mistel ni pun salah satu brand yang diperbuat di Taiwan lah. Berat dia lebih kurang 1.25 kilogram lah. Abang boleh tengok kat sini lah. Dimension dia lebih kurang 442 kali 138. Height dia lebih kurang 42 mm lah. So mari kita buka, tengok macam mana rupa dia. Batai bunyi lagu kat belakang tu, anak dara Mamu duk tengok YouTube. So seperti biasa, brand-brand kat Korea dia akan datang sekali dengan ni lah, keyboard punya cover. Plastik dia, oh memang berat lah, solid. So apa boleh tengok theme color dia memang lawa. Flexing pun tak ada. So ni brown switch. Brown switch ni daripada apa yang Mamu baca lah, dia ada feedback macam blue switch, tapi silent macam red. So dia antara dua switch tu lah, gabungan red and blue switch. So apa boleh tengok kat belakang ni, dia pun ada deep switch juga untuk ampang setting. So dia ada rubber fit. Ni pun dia ada dua step lah, tak silap Mamu. Kita boleh tukar berapa tinggi apa nak, sikit boleh, tinggi boleh. So dia menggunakan type C, USB type C. Korang nampak tak dia dalam. So switch dia adalah dia bagi tahu. So yang ni support macOS jugalah. So apa boleh set lah, switch 1 Mac layout, switch 2 caps untuk left control, macro mode, switch 4 untuk caps function dia lah. So memang solid lah. So kalau hampa pakai macOS, hampa boleh beli yang ni lah. So dia ada cable routing straight je lah, hampa tak ada kiri kanan lah, tekan sini sajalah. So apa yang hampa dapat dalam kotak, seperti biasa manual dia. So hampa boleh baca tengok lah. So ni keyboard ni ada ni, itu kawan Mamu ada tanya keyboard yang Mamu dapat ni ada tak polling rate apa. So kat sini ada tulis polling rate dia 1000 Hz. So sesuai untuk yang kaki gamer lah. So pada sini apa yang Mamu boleh nampak, dia ada boleh download dengan firmware dia lah, boleh update sikit. Selain daripada itu, kau dapat benda simple lah, type C. Ini gold plated lah, tak silap Mamu. Dia bagi sekali. Ini yang menarik sebenarnya, keychain. Mana dapat keychain ni? Keychain dengan switch. Menarik. Memang menarik. Brand Mistel lah, bentuk granite. So dia ada bagi extra keycap puller dia. Kepala rusak, tak silap Mamu. So ini keycap untuk apa tukar lah. Escape key, dia buat kapal terbangnya, logo Mistel, escape and caps lock lah. So mari kita tengok switch dia side. So ini switch brown lah, MX Cherry ya, switch brown. So untuk apa beza semua tu nanti Mamu akan ulaskan lah antara dia. So kalau hampa boleh dengar, inilah
Ni dia tak silent grade lah yang mamu pernah buat unboxing sebelum ni. Masih orang kata masih senyap lah dari segi experience untuk orang typing lah. So itu sedikit sebanyak untuk review lebih lanjut. Mamu akan ulas dalam ulasan mamu akan datang, InsyaAllah. So kalau ada apa-apa benda yang hampa rasa mamu boleh improvise lagi dalam video-video ni, hampa main komen dekat page ke, hampa main DM kat channel YouTube ke apa ke, hampa main cerita mamu. Ini cubaan mamu lah, tengok kita buat lain pada lain sikit lah. So itulah unboxing Mistel X-VIII non Bluetooth edition . So untuk review lebih lanjut, hampa stay tune, hampa follow page kami OMGHxPCByte di Facebook. Okey, itu saja sedikit. Mamu signing out. Jumpa lagi.